Okey, cara menempah kereta sewa. Jadi ini apa, anda sudah install dan sudah masukkan debit card dan duit ada. So kita pilih kereta yang berdekatan pos laju. Okey, ada Exia. Contoh. Okey, Exia. Okey, masa ambil pukul 9, balik pukul 20. Rate 20 km. Okey, kita tambah 20 km ya. Okey, kat sini kita tambah package. Okey, takkanlah nak 20 km kan. Jadi kita tambah 30, 40, 50. Okey, total. Okey, sekarang ni tambahan RM28. Tambah dedet. Bayar pakai debit card. Total price RM28. Okey, tengok tadi. Pukul 7 ambil, pulang pukul 9. Kalau katakan nak pulang satu hari, tengok berapa lagi pula. Tukar hari, sorry, Thursday pukul 9 malam. Okey, lebih kurang sehari lah, 24 jam. Pukul 7 ambil. Okey. Scroll. Continue. Mileage package tadi cukup tak? Dia kata 140. Okey, 140 tambah lah. Tambah 150, tambah RM2. Okey. Okey, tambah proceed. Discount 152. Okey, book and pay.